Dengar suara sikit boleh tak? Tapi saya tak marah sebenarnya. Kalau anda tengah makan, tak apa, makan dulu. Sebab nanti risau, nanti garpu tu cucuk hidung. Tak apa, saya faham. Makan dulu, tak apa. Tak tengok pun saya tak marah. Jadi dengar dah. Okay? Jadi alhamdulillah semalam saya baru sampai. Sebenarnya memang kalau ikut kata MC kita tadi mungkin letih. Sebenarnya kemarin dulu saya di Kuala Kangsa. Sebelum tu di Pahang, Kuala Kangsa terus datang sini. Lepas tu alhamdulillah esok saya ke Ipoh pula. Esok balik Ipoh. Dan seterusnya ke lagi. Alhamdulillah Allah izinkan, Allah bagi. Syukur alhamdulillah. Alright, jadi kita teruskan denganlah. Saya nak buat lagu ni khas untuk pengantin. Kalau boleh saya nak pengantin menyanyi sikit dengan saya kejap lagi ni. Kita buat lagu permaisuri dulu. Pengantin lelaki kena menyanyi untuk permaisuri dia. Betul tak betul? Betul tak betul? Dia kena menyanyi untuk pengantin dengan untuk permaisuri dia. Nanti kejap kita buat. Alright, sekarang ni kita mencubakan lagu ni. Permaisuri untuk semua. Jom. Aku rendahkan